Hai geng, hari ni kita nak baiki kipas. Kalau kita onkan dia, dia tak pusing pun, right? Ni mungkin ada masalah dengan kapasitor. Apa tu kapasitor, geng? So, kapasitor di dalam ni. Kita kena buka dulu. So nampak ni skru kat belakang ni. Nak buka benda ni, tak boleh buka tau, geng. Nampak ni sebab ada benda ni. Aduh, cabut je, geng. Aduh, aduh, macam tu. So, mana kapasitor? Ha, ni lah kapasitor ni, geng. Dia ada value tu. So, value dia 1.5 microfarad. Macam mana kita nak check kapasitor ni okey ke tak? Kita guna multimeter. Okey? Pergi dekat kapasitor dekat sini. So, kita check value dia 1.5 microfarad. Dekat multimeter ni, dia kena 1.5 microfarad juga. Tengok. Ah, 0.7, 0.8 nanofarad, geng. Tertukar kapasitor baru. Ini kapasitor baru 1.5 microfarad. Kita ambil kapasitor baru. Okey, dah siap solder. Ni bahaya ni, geng, kalau macam ni. Kita kena guna electrical tape. Dah siap tip. So kita test dulu. Ah, alhamdulillah. Kalau kipas korang slow, boleh tukar juga tau kapasitor ni. Pasang dulu cover dia, eh. So final test. Ha, speed 1, speed 2, speed 3. Okay, geng, tu saja. Bye.